beritanya hukum mengutip duit syiling pada orang yang kutip. Tengah sibuk duk kutip, pergi tanya dia, apa hukum mengutip? Kalau saya tak kutip pun orang lain je kutip, kena kutip. Kalau saya tak ambil, orang lain ambil daripada orang lain. Ambil saya ambil, kata dia. Memang halal lah pasal dia buat. Patutnya refer pada orang yang tahu. Haram. Haram tetap haram. Yang ni yang Allah Ta'ala suruh kita tanya pada orang tahu, orang yang tahu. Macam tuan-tuan, kan tuan-tuan, tuan-tuan duk tanya, saya ni parti mana? Tapi tak ada siapa yang tanya saya, ustaz parti mana? Yang tahu saya ni parti mana, hanyalah saya. Tanyalah pada saya. Ini pergi tanya dekat Tuan Haji, mana dia tahu? Nimbang di kedai kopi, berapa isteri dia? Cuba tuan-tuan tanya saya, berapa isteri saya? Kan selesai, hanya saya yang tahu. Bila kita menyimbang sama-sama kita, menceritakan tentang hak orang lain, jatuh fitnah, jatuh ngumpat. Tanyalah pada orang yang tahu. Jangan kita suka ambil tahu. Masalah kita sekarang, nak tahu, pergi tanya orang yang tak tahu. Bila kita tanya pada orang yang tak tahu, jawapannya ialah berdosa. Jawapannya ialah sesat, walaupun betul. Jawapan dia itu, walaupun betul, berdosa. Saya tak tahu, orang tanya saya, saya tak tahu jawapan. Disebabkan saya ustaz, saya tak boleh jawab, saya tak tahu. Malulah saya. Ustaz, macam mak saya, sebelum dia mati, dia ada wasiat macam ini. Jadi, adakah wasiat itu perlu dilaksanakan ke macam mana ke ustaz? Saya kata, aduh, macam mana ni ya, macam mana ni ya. Kalau aku jawab tak tahu, kang, leceh lah. Saya pun agak-agak je jawab. Eh, dapat. Hukum dia dapat. Ah, tak apalah, saya pegang jawapan ustaz lah. Saya pun balik rumah, cek buku balik kitab. Mana soalan tadi? Bila saya cek, jawapan dia betul. Alhamdulillah, betul jawapan aku. Walaupun saya betul, tetap berdosa. Sebab saya memberi jawapan dalam keadaan tak betul dan ragu-ragu pada dia. Saya tak layak ijtihad. Benda tu dah ada hukum. Lain kalau benda baru boleh ijtihad. Tak apa kalau salah pun. Masalahnya benda ada hukum. Kamu tak tahu. Tiba-tiba kamu jawab, kamu tahu. Dan jawapan kamu tu pula agak-agak berdosa. Walaupun betul jawapan dia. Saya daripada Pahang tadi. Semalam saya ceramah di Pahang, di Besrah Pahang. Nak datang tadi sini ada satu soalan. Ustaz, kami saya bergilir dengan bapak saya buat padi, buat bendang, buat sawah. Setahun bapak saya buat. Satu musim bapak saya buat. Musim depan saya buat. Musim lagi sekali bapak saya buat balik. Tiba giliran saya, banjir datang. Habis lingkup. Soalan saya, bila kerajaan bagi duit sagu hati ganti rugi banjir, bapak saya ambil semua duit itu. Saya nak tanya ustaz, adakah bapak saya yang berhak atau saya yang berhak atas duit sagu hati kerajaan bagi itu? Sawah ni bapak dia punya. Bapak dia buat satu musim, kemudian besoknya musim akan datang, anaknya pula. Habis anak dia buat, bapaknya pula. Habis bapak dia buat, anaknya pula. Tiba giliran anak, banjir datang. Rosak padi dia. Soalan dia, bila dapat duit pampasan, siapa yang berhak dapat? Bapak sebagai tuan tanah atau saya yang mengeluarkan modal untuk beli benih padi? Soalan dia, siapa yang dapat ganti rugi ni? Bapak ke si anak? Haa, tu mula nak bergaduh lah. Bapak kata, ni tanah aku, bendang aku. Anak jawab, memang bendang bapak. Tapi modal anak benih padi, bajanya, benda baja saya. Waktu tu giliran saya, sayalah berhak. Bapak masa itu dia nampak kapak je. Nampak kapak je kepala budak ni. Yang anak pula dia nampak cuka je. Cuka je bapak aku ni. RM500 bergaduh. Cuba buat kunuri doa selamat, kan bagus. Buat doa kesyukuran. Buat doa selamat, mudah-mudahan tak banjir lagi. Tapi ini persoalan dia tuan-tuan. Siapa yang berhak dapat duit itu? Modal-modal saya, tanah bapak saya. Saya yang modalkan untuk buat padi. Bapak saya kata tu tanah dia, dia nak juga duit itu. Saya kata tu modal saya, saya nak ambil balik modal saya. Tuan-tuan, ini perlu kepada jawapan orang yang mengetahui. Tanya pada nafsu, memanglah. Tanya pada jawapan, memanglah.
kita kena tanya pada orang yang mengetahui. Kalau kita tidak mengetahui, dan ada pun hadis-hadis yang menunjukkan atas kelebihan menuntut ilmu itu ada banyak. Satu hadis Nabi berkata, An Abi Hurairah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, diriwayatkan daripada Abi Hurairah, barang siapa yang berjalan ia akan satu jalan pada menuntut ilmu, sama ada jalan itu dengan jalan zahir ataupun dengan cara batin, seperti menafkahkan harta kepada orang yang menuntut ilmu, atau mendirikan tempat belajar, atau menolong atas memberi faham satu masalah yang mendalam, dan ilmu itu bersamaan ilmu syarak atau ilmu alatnya, nescaya dimudahkan Allah baginya satu jalan menuju ke syurga dengan tiada perlu payah dan tiada huru hara, bahkan masuk syurga dengan senang jua. Bermula ini hadis adalah hasan. Nabi kata, man salaka, sesiapa yang menuju, sesiapa yang membawa, sesiapa yang bersuluk, sesiapa yang berjalan, tariqan yaltamisu fihi ilman, sesiapa yang berjalan yang menuju pada sesuatu benda yang berkaitan dengan ilmu. Tuan-tuan buat kerja sesuatu benda yang berkaitan dengan ilmu, sama ada tuan-tuan orang mengajar, atau tuan-tuan orang belajar, atau tuan-tuan ini menolong atas pembelajaran. Tadi saudara Zainal sebut, tuan-tuan boleh tengok jadual di luar, tiap-tiap malam kita ada kuliah agama. Jadi siapa yang nak menyumbangkan wang, silalah. Inilah hadis yang kena pada diri tuan-tuan. Tuan-tuan buat tengok, oi, tengok kuliah maghrib, kuliah maghrib, kuliah maghrib, kuliah maghrib. Masya Allah, banyaknya kuliah. Mana duit nak bayar ustaz-ustaz ni? Ada orang lain pula jawab, senang aja, ustaz tu janganlah bayar, ikhlas udah lah kita ni. Masalahnya akan selesai kalau ustaz-ustaz tu kita jangan bayar. Tapi ustaz ni tak ikhlas, mengajar ambil duit. Yelah, ustaz tu pun malaikat, bukannya makan, bukannya minum. Sebab itulah ustaz tak perlu ambil duit. Dia datang ceramah pun terbang, dia tak pakai Aero 97. Dia datang pun terbang, tol pun tak bayar. Sebab tu kita tak perlu bayar pada ustaz, dia kan malaikat. Kalaulah ustaz tu malaikat, free pun tak apa. Dia tak makan, dia tak minum, dia tak naik kereta, dia tak ada apa-apa. Tapi ustaz tu datang mengajar, minyak dia, kenalah bayar minyak dia. Kita nak ilmu, kita kena bayar. Tol dia, penat dia, letih dia. Ulahlah parking tak ada, kenalah bayar. Kalaulah ustaz mengajar kuliah maghrib tak payah bayar, kenapa cikgu sekolah sibuk nak ambil duit? Cikgu sekolah pun kena ikhlas lah juga mendidik anak bangsa. Ini kita nak bagi 500 lagi tambahan, susah bagilah, biar ikhlas. Oh, cikgu sekolah dapat duit, ustaz, ustazah sekolah dapat duit, guru yang mengajar kuliah maghrib tak dapat duit. Apa leceh benar ke guru kuliah maghrib ni? Kalau guru tuition satu subjek 70 boleh bayar, tuan-tuan cuba pergi cakap pada guru tuition, cikgu, cuba ikhlas cikgu, mengajarlah anak-anak bangsa cikgu, kata dia. Pelotok kamu jawab dia. Helio aku lagu mana? Elektrik aku lagu mana? Buang masa aku lagu mana? Kenalah bayar. Semua orang bayar. Tak, dan tak salah minta duit mengajar. Cuma ustaz-ustaz kita ni warak, dia mesegan nak minta duit. Padahal hukum tak salah minta duit, seperti mana yang berlaku kepada Abu Sa'id Al-Khudri bila dia nak mengubat satu ketua kampung yang digigit kala jengking. Sa'id Al-Khudri kata, upahnya seekor kambing setiap seorang. Saya ada 30 orang, upahnya kalau lega ni seekor kambing setiap seorang, 30 ekor kambing. Sa'id Al-Khudri bila dianggup, boleh seekor pun seekor lah setiap seorang. Abu Sa'id Al-Khudri baca Al-Fatihah 7 kali. Dia baca surah Al-Fatihah 7 kali, di ludahnya tempat yang digigit oleh kala jengking
dengan izin Allah sembuh. Maka ketua kampung pun bagi seekor seorang satu kambing. Ya, seorang seekor kambing bagi. Bila nak sembelih, sahabat-sahabat lain kata Abu Sa'id, mana kita boleh makan Sa'id? Bukankah Allah kata wala tashtari bi ayatillahi thamanan qalila? Jangan kamu jual ayat Allah dengan harga yang murah. Kamu baca Fatihah 7 kali, kamu minta kambing seekor. Itu jual ayat Allah. Akhirnya demo tak makan kambing tu. Nak pulangkan balik rasa sayang, nak makan rasa berdosa. Akhirnya demo buat balik ke Nabi, tanya ke Nabi. Ya Rasulullah, saya berubat satu ketua kampung, saya minta upah seekor kambing seorang. Sekarang ni kalau kami makan kambing ni boleh ke? Tidakkah kami dikira menjual ayat Allah? Nabi kata, mana kambing tu? Kalau kamu tak mau, biar aku ambil, kata Nabi. Menunjukkan bahawa harus. Tak salah. Tapi kita hari ini faham, ustaz saja kena ikhlas. Adakah kita tak ikhlas dengan ustaz? Saya pergi ceramah di satu negeri pantai timur, daripada Ipoh, tuan-tuan. RM70 aja. Dari Ipoh ke negeri pantai timur, tempat minyak, RM70 menu saya. Alhamdulillah, inilah rezeki. Kopok lekor RM45. RM70. Adakah ikhlas atau bagi itu? Ikhlas dah bagi itu. Tuan-tuan kalau bagi 10 sen dekat orang, ikhlas ke? No, ikhlas, ambil lah. Sedangkan dalam poket 1,000. Tak ikhlas tu. Tak ikhlas. Saya ni jenis tak minta duit mengajar. Saya kata dah, saya bukan minta duit. Ustaz Zuhair, berapa nak bagi ni? Saya mengajar ni. Tanya Ustaz Zuhair, berapa kali saya minta ni? Zainal panggil, ustaz mengajar surah kami ustaz. Berapa banyak kali saya minta kat Zainal? Berapa hang nak bayar pada aku Zainal? Tidak tuan-tuan, saya tak jenis minta duit. Orang bagi saya ambil, orang tak bagi saya balik. Bagi tak cukup, saya tak datang lah. Itu kita punya pahaman. Tetapi kalau takdir lah, saya minta duit, saya tetapkan rate, tak salah langsung. Tak salah. Tak salah tuan-tuan, tak berdosa langsung. Tok-tok guru kita di kampung dulu, bila kita belajar Quran, dia minta apa? Beras. Dia minta kayu api. RM20, RM5. Dia minta, tak salah. Tapi kita hari ini bila sebut ustaz saja minta, diman, oh kita kata tak ikhlas punya ustaz. Tak ikhlas, kalau tak sanggup nak bayar, jangan panggil. Apa susah? Ustaz, berapa kos ustaz? Oh, saya duduk di Kedah, Kuala Lumpur jauh tu. Minyak dengan tu saja dah 400. Kalau boleh dalam 700 lah. Ui, mahal gila. Kalau mahal jangan panggil. 700 bayar dekat ustaz Kedah tu, 700 tuan-tuan dapat 7 ustaz di sini. Sekali dia datang bersamaan 7 ustaz tempatan je. Seorang 100 bagi kat ustaz, dapat 7 malam. Tapi pasal tuan-tuan panggil ustaz tu jauh, RM700 dapat kat dia seorang. Cubalah tuan-tuan buat. Kalau 700, kalau aku panggil ustaz lokal, dapat 7 ustaz, 7 malam, 700. Penuh jadual aku. Kan lagi selamat. Lagi senang, ustaz tak kecil hati, tuan-tuan pun tak susah hati. Ini tuan-tuan panggil ustaz 700, edar tabung pula. Habis-habis edar kira, propok-propok kira, ambil sempur kira, 400 dapat. Kutipan 400, bagi ustaz 700, rugi 300, rugi pula dah. Itu nama dia bisnes. Ilmu bukan bisnes. Ilmu ni, kalau tuan-tuan buat, rahmat turun. Majlis ilmu kalau kita buat, rahmat turun. Sebab tu saya duk fikir 2-3 bulan lah. Tuan-tuan bagi dekat saya RM4,500. Sekali mengajar RM4,500 saya main mengajar. RM4,500 kalau panggil ustaz lokal, dapat 5 ustaz. Tapi kalau panggil saya, dapat 1 ustaz. Daripada segi rugi, rugi. Sebab satu saya bersamaan 5 ustaz. Jadi kalau saya tarik diri, maknanya tuan-tuan dapat 5 ustaz. Ah, tengok abang kita hangguk. Maknanya dia setuju. Jadi mungkin dengan sebab kesetujuan dia itulah tuan-tuan, malam ini merupakan malam terakhir saya mengajar tuan-tuan. Ya, supaya tuan-tuan boleh terus ya menggantikan saya ni dengan ustaz-ustaz lain. Supaya tuan-tuan boleh ambil ustaz-ustaz lain. Tetapi dengan sebab saya ni datang, ustaz lain dah kena blok sebab bajet tak cukup.
Jadi bila saya keluar misalnya, tuan-tuan boleh tampung lagi ada 5 ustaz lain yang boleh mengajar dengan kos yang sederhana. Sebab dia duduk dekat je, dia duduk AU5, dia duduk Lembah Keramat, bagi 100 pun cukup, dia naik motor je. Maknanya untung pada tuan-tuan. Jadi ini yang kita kena nampak, ya, persoalan ini tuan-tuan. Jangan kata ustaz yang minta duit itu adalah ustaz yang tak ikhlas. Kadang-kadang penat dia, letih dia, kena traffic jam lagi, traffic light lagi. Ya, traffic apa lah, roadblock semuanya ada lagi. Dia pergi mengajar dapat 200. Balik kena saman 2. Tapah sekali, rawang sekali. Tak ada diskaun pula lah. Diskaun untuk bulan Disember tak kena 600 hamba Allah tu. Nak klaim dekat surau. Kami tak campur. Kami tak campur surau jawab. Jadi tuan-tuan tu yang kita kena fikir. Susahnya, payahnya. Ya kadang-kadang ustaz tu sanggup datang jauh-jauh. Tapi kadang-kadang AJK pula masalah. Tegur sikit dah marah. Tegur sikit dah merajuk. Dia tak fikir pula bila kita mengajar tu manusia daripada segala jeruk rantau datang. Daripada segala jeruk rantau datang, dia tak fikir pula. Kuliah kita ni daripada Putrajaya datang, daripada Sepang datang, daripada KS datang, Kuala Selangor, daripada Tenang pun datang. Tuan-tuan, ramainya orang. Dengan sebab datang kita ni, ramai orang datang. Udah terkenal masjid kita. Bila dah terkenal masjid kita, kita sack ustaz dia pula. Kadang-kadang saya rasa menjadi satu penghinaan. Apa salah saya? Saya bukan kecewa, tuan-tuan. Saya tak kecewa orang buang saya mengajar. Saya tak kecewa. Malah saya beruntung dan saya bersyukur bila orang tak sambung kontrak saya. Untuk makluman tuan-tuan, untuk Maulidur Rasul ni saja, dia ada 250 jemputan. Adakah tuan-tuan buang saya? Bila buang saya mengajar, tuan-tuan tengok padan muka dia, rasakan dia. Udah tak ada dah duit tuition dia. Tak ada tuan-tuan. Setiap hari tuan-tuan tak kurang 20 minta ceramah. Tak kurang. Saya nak bagi di mana? 15 hari bulan, hari maulud tu ada 50 tempat minta. Tak boleh, saya kata 15 hari bulan untuk sekolah saya je. Kami nak buat apa arahkan. Saya tanya pada PA saya tadi, dah berapa banyak dah jemputan untuk Maulidur Rasul je? 250 tempat permintaan. Yang nak diisi cuma 30 tempat. Satu bulan dua. Jadi jangan kata bila buang Ustaz Kazim mengajar, padan muka dia. Tak, saya tak ada rugi apa langsung. Tak ada rugi langsung. Tapi yang saya kesian ialah jemaah. Baru nak belajar kitab, baru mazhab jilid 16. Baru nak belajar bab zuhud. Baru nak belajar kitab, sudah berhenti dah. Saya tak rugi. Tak rugi langsung, tuan-tuan. Saya ceramah di Pahang semalam. Dia meminta sebulan sekali. Orang pakar Terengganu datang jumpa, minta sebulan sekali. Orang Singapura minta sebulan sekali. Bulan 3 ni, saya ceramah di Jeddah. Bulan 4, saya ceramah di Korea Selatan. Kalau agak-agak orang Malaysia tak suka, tak apa. Saya ceramah di overseas. Sungguh, Singapura minta, Korea minta, Australia minta. Sekarang saya main overseas, seberang laut, Pulau Pangkor, Langkawi, Tioman, semua seberang laut. Jadi tolonglah, be professional. Okay, kalau kita nak jadi hebat, kita mesti ada satu ustaz yang ada mengkritik kita, yang menegur kita. Daripada kritikan itu, kita boleh membina. Tapi bila ditegur sikit, dah pecat ustaz, dah buang ustaz, henti kata tuan-tuan. Jangan sombong lah. Ya ingat, ya dia mengajar ikhlas kerana Allah. Saya mengajar ni tuan-tuan, saya kata dah, saya ni nak balik ni, nak buat operik ni. Tapi ngenangkan nak mengajar tuan-tuan, saya tunggu juga mengajar. Minta excuse, extend sekejap daripada doktor. Tunggu saya habis program di Lembah Keramat, di Lembah apa, di Ulu Kelang ni, baru saya balik operik. Hari Senin saya masuk hospital, hari Selasa tak boleh operate, hari Rabu tak boleh operate, 17 baru boleh operate. Pasal apa yang lambat benda nak operate sampai 17 hari bulan baru boleh operate? Sebab kencing manis 25, doktor tak boleh operate. Tak duduklah menang di hospital tu, bagi turun kencing manis. Bunyi bulan lepas punya cerita ni. Tuan-tuan masih ingat saya rasa dalam ceramah saya, dalam CD saya sebut. Saya kata saya ni sakit ni tuan-tuan. Balik ni doktor nak operate je. Saya minta izin doktor, tangguh kejap dulu, sakit ni. Lepas ni doktor nak operate, operate lah saya.
punya sayangnya pada jemaah. Sebab saya tahu jemaah kita ni daripada Johor datang, daripada Pahang datang. Semalam saya ceramah di Pahang, orang KL datang. Saya kata, duduk di mana? Duduk di sini ke? Tak, Kuala Lumpur. Oh, ada kerja ke? Tak ada kerja. Macam mana boleh datang? Nak dengar ceramah ustaz lah. Dari Pahang, dari KL ke Pahang, dari Padang pun KL datang. Masya Allah. Jadi saya menangkan, ada orang lain, kalau saya susah untuk mengajar tuan-tuan, ada di kalangan tuan-tuan yang susah nak datang, tapi tetap datang. Orang macam inilah yang saya kesian, yang saya sayang. Tapi sayang, AJK masjid tak sayang pada orang macam ini. Sedangkan Nabi kata dah, tiga orang yang tidak dilaknat. Yang pertama, orang yang buat kerja kerana Allah Ta'ala. Buatlah apa kerja pun, dia buat itu bizikrillah. Dia buat semata-mata nak ingat pada Allah. Orang macam ni tidak dilaknat. Yang kedua, aw'alimun. Yang keduanya, orang yang mengajar. Dia tidak dilaknat. Dan yang ketiganya, aw'mu'alimun. Orang yang belajar. Tiga jenis ni tuan-tuan, dia takkan dilaknat. Sesuatu yang dibuat semata-mata kerana Allah, tidak dilaknat. Yang kedua, orang yang mengajar orang lain, tidak dilaknat. Dan yang ketiganya ialah orang yang belajar, tidak dilaknat. Tuan-tuan, rujuk hadis ini dalam Bahrul Madzi jilid 16. Tak sempat kita baca tuan-tuan, udah kena buang lah. Kalaulah sempat baca hadis ni. Bila saya baca hadis ni, saya seronok. Saya kata pada tuan-tuan, saya ni sakit. Sakit. Tetapi bila saya bercakap 3 jam, langsung tak rasa sakit. Bila saya baca hadis ni, saya kata, Masya Allah, betul hadis ni. Saya bila duduk salah, berjalan salah, makan salah, duduk atas kereta salah, semua sakit. Semua sakit. Driver saya tanya, PA saya tanya, ustaz, boleh ke ustaz mengajar ni? Tak apa, tawakal. Bila duduk di atas kerusi, mengadap tuan-tuan 3 jam, tak sakit. Besok, macam besok, saya mengajar di Masjid Ar-Ridwan pagi, jam 9 sampai jam 12. Kena ada soal jawab, pukul 12 baru habis. 3 jam saya bercakap, tak nampak sakit. Bila saya bangun masuk kereta, dia sakit balik. Betul hadis Nabi tuan-tuan. Bila kita mengajar ni, Allah bagi rahmat pada kita. Begitu juga dengan orang yang belajar. Tuan-tuan di sini ramai yang sakit, ramai yang gout, ramai yang letih, ramai yang susah hati. Tetapi bila tuan-tuan berada dalam majlis ilmu, tuan-tuan akan rasa tenang. Apatah lagi di atas kepala tuan-tuan ada kipas, di tepi dinding ada aircon. Sungguh menenangkan. Tuan-tuan, yang ni yang kita kena faham. Jadi saya minta pada tuan-tuan, bila kita pegang masjid, jangan anggap kita berkuasa. Nak ambil dan nak buang ustaz sesuka hati kita. Ingat, apa yang kita buat, Allah akan balas kita. Hari ini kita boleh buang ustaz kau suka hati kita, satu hari orang akan buang kita kau suka hati orang pula. Jaga-jaga tuan-tuan. Saya cakap ni, saya tak sebut mana-mana masjid dan surau. Saya sebut umum. Umum. Prinsip kita senang. Selagi mana ustaz ni tidak menyeleweng dalam pengajaran dia, teruskan ustaz. Itu sebenarnya prinsip dalam pendidikan. Dalam pengajaran, itulah prinsip. Tuan-tuan, kalau kena guru yang garang, lari tuan-tuan. Tapi kita yang belajar, kalau ustaz tu tegur betul, untuk kebaikan kita, apa salahnya? Berapa banyak guru yang garang mengajar, dengan sebab dia garanglah anak murid dia menjadi. Berapa banyak guru yang tak garang, anak murid boleh duduk main tepuk kepala cikgu, murid ni kompom tak jadi. Tuan-tuan, di sini saya, depan saya ni cikgu ramai ni, cikgu pencin ramai. Mesti ada di kalangan tuan-tuan anak murid yang jumpa tuan-tuan di tepi jalan raya. Dia break kereta, dia keluar pada kereta, dia peluk, cikgu, kamu siapa? Saya anak murid cikgu. Ramai cikgu tak ingat. Yang sepak tu, bukan saya sepak cikgu, cikgu sepak saya. Dengan sebab cikgu tanpa saya tu, saya berubah. Cikgu, cikgu ingat tak? Aku ni banyak kali ku sepak orang. Tak kira lah, cikgu tak ingat pun tak apalah. Tapi tamparan cikgu itulah memberi kesedaran pada saya. Alhamdulillah cikgu, saya sekarang kerja kat Putrajaya cikgu. Alhamdulillah. Berapa ramai yang berjaya? Kerana cikgu garang.
Tapi hari ni ustaz yang garang, ustaz yang cengeng lah yang kita benci. Patut itulah ustaz yang betul, yang berani menegur kita. Lambat laun kita akan jumpa juga kata-kata ustaz itu. Betul ustaz ni cakap. Mungkin 5 tahun, mungkin 10 tahun, mungkin 5 bulan, kita akan sendiri jawab, betul kata dia. Betul kata dia. Memang sekarang kita tak kata betul, sebab sentimen kita mengatakan tak betul. Tetapi bila kita duduk diam-diam, dan kadang-kadang apa yang ustaz tu cakap betul-betul kena pada batang hidung kita, baru kita tahu betul kata ustaz itu. Jadi tuan-tuan berhati-hati, jangan membuat sesuatu benda. Ataupun tuan-tuan, tuan-tuan menolong orang lain untuk mendirikan tempat belajar. Tuan-tuan tolong buat sekolah ni di Lembah Keramat, di AU semua ni, berapa mahat tahfiz? Saya rasa dekat 10 buah apa? Yang atas bukit sana, yang tepi jalan sini, yang depan hujung tu, dekat 10 rasanya mahat tahfiz. Cuba tuan-tuan tanya, berapa sen dah tuan-tuan bagi untuk mereka? Berapa sen dah bagi? Ada yang tak tahu pun, ada sekolah tahfiz, tak ambil tahu pun. Macam mana tuan-tuan nak jadi orang yang dapat syurga? Cuba kita infak. Isteri 50, kita 50, anak kita 50, tiga anak kita 50, 250 tiap-tiap hari sumbang pada masjid, sumbang pada surau, sumbang pada sekolah. Duit paper 150 kita boleh bayar. Untuk jaga taman, kita boleh bayar RM100. Bayar pada syarikat security. Untuk Astro, kita boleh bayar. Duk ada bayar maintenance ni saja RM500 sebulan. Padahal kalau tak beli Astro, kita boleh hidup. Boleh hidup. Kalau tak baca paper pun kita boleh hidup. Pergi kedai kopi baca lah paper. Boleh lah, free lagi. Tak salah. Tetapi tuan-tuan, berapa ramai yang boleh sumbang secara tetap untuk diri dia, bukan untuk budak-budak tahfiz ni, bukan untuk mereka, untuk kita balik. Apa yang kita sumbang ini, tariqan ilal jannah, membawa jalan ke syurga. Membawa jalan ke syurga tuan-tuan. Susah oh tuan-tuan. Anak murid Ustaz Zuhir ni 50 orang. Anak murid saya 745 orang tuan-tuan. Tuan-tuan ingat senang nak jaga dia apa? Tuan-tuan boleh tengok dalam TV RTM1 17 hari bulan 2. Dokumentari khas tentang sekolah saya. Seulang balik tarikhnya 17 hari bulan 2 2011, jam 7 petang waktu maghrib. Jadi sembahyang cepat-cepat pergi balik rumah pula. Bila sampai rumah tak ada lah, habis lah. Dokumentari khas tentang sekolah saya saja RTM buat. Alhamdulillah, saya ucap terima kasih pada RTM. Dia nak paparkan pengajian pondok secara moden, pengajian tahfiz secara moden. Wartawan temu ramah saya, apa masalah ustaz dalam nak menjalankan sekolah ini? Saya kata tidak ada masalah. Tapi ustaz tidak ada sumbangan tetap pada kerajaan atau yayasan dan sebagainya. Saya kata saya dapat sumbangan tetap daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sumbangan daripada Allah lebih diyakini daripada segala jenis sumbangan. Allah tak pernah lupa. Yayasan kadang-kadang lupa, kadang-kadang pemerintah berlepas pandang. Tapi kalau kita yakin pada Allah, saya kata Allah tak lepas pandang pada kita. Dan kami pun tak tahu macam mana orang tolong kami. Allah menggerakkan hati orang untuk tolong kami. Ni keyakinan yang kita kena ada. Perik memang perik tuan-tuan, perik memang perik. Tak ada berapa orang yang kena kencing manis, hemodialisis, buah pinggang. Sekali dia buat hemodialisis berapa ratus? Kita bayar dia hemodialisis dia. Memang perik. Sebab tu saya kata kadang-kadang duit ceramah saya ni, orang bagi sagu hati pada saya, bukan saya ambil pun. Hari ni orang bagi sampo, tak sempat buka pun, berapa dia bagi saya tak tahu. Saya bagi pada dia pergi hemodialisis. Kesian janda. Anak tak ada, suami mati, miskin. Nak hemodialisis lagu apa? Sok-so tak ada, perkeso tak ada, perkosa tak ada, tak ada. Tapi Allah sentiasa bagi cukup. Keyakinan kita itu ada. Sebab ada orang yang faham macam ni. Sebab tu kena faham betul-betul dan yakin sungguh-sungguh bahawa Allah yang bagi.
Allah yang bagi. Orang lain gaya. Gaya, tuan-tuan. Ada orang tanya pada saya, ustaz, apa susah-susah? Nak mengajar sana, mengajar sini, buat itu, buat ini, nak tampung sekolah. Cuba ustaz, duduk diam-diam di rumah. Cuba ustaz, duduk diam-diam di rumah. Saya jawab, saya, bukan saya nak kaya. Kalau saya nak kaya di dunia, baik saya ceramah untuk duit saya. Saya jual barang CD apa semua untuk saya, saya dikaya. Tapi saya nak cari kaya akhirat. Kaya dunia, orang sakit hati. Kaya akhirat, tak ada siapa sakit hati. Yang paling penting ialah kaya akhirat. Itu saja. Isteri saya balik pada sekolah. Pukul 5:30 saya balik pada sekolah. Pada mengajar, saya duduk tengok berita pukul 5. Satu orang telefon. Isteri saya buat bagi besar suara. Handphone. Hello? Ya. Yeah. Hey, ustazah. Ya. Yeah. Rumah-rumah ustazah tu nama siapa? Nama ustaz ke nama ustazah? Isteri saya jawab, nama dia lah. Nama kita tak banyak pun. Tukar-tukar nama you sekarang. Cepat, bahaya sekarang ni. Saya tengah dengar berita terkejut. Apa hal pula? Kereta ke rumah ke tanah yang nama ustaz, you pindahkan nama you sekarang juga. Besok I bagi tahu apa sebab I cakap. Subhanallah. Penasihat 25%. Saya kata, siapa yang gila tu? Entah. Cuba call dia lagi sekali. Tak apa, tak apa. Sekarang tak ada masa bercakap. Besok di sekolah, saya cakap dengan you. Besok hari Selasa petang, saya balik, saya tunggu dia. Apa yang dia cakap? Dia kata, abang nak kahwin lagi seorang. Habis tu, dia pergi makan di restoran. Dia dengar 4-5 orang duk nyimbang. Dia kata, Ustaz Kazim nak kahwin bulan 6. Sekarang dah bertunang, kata dia. Jadi saya nak tanya dengan abang, abang tunang dengan siapa? Abang kahwin dengan siapa? Saya kata, macam itu je kamu percaya? Oh, tu ya sebab dia suruh tukar nama. Sebab nanti kalau saya kahwin dua, takut harta saya dapat pada isteri nombor dua. Ha, dia kata gitulah. Bagus punya penasihat. Saya pun tak tahulah tuan-tuan, kenapa orang terlalu berminat dengan saya. Semua apa yang saya buat, semua orang bagi perhatian. Besok saya akan baca, malam besok saya akan baca kepada tuan-tuan. Dalam sehari saya dapat mesej macam ini 5-6 kali. Malam besok saya di Aridwa. Saya akan bacakan mesej-mesej yang gila-gila ni tuan-tuan. Ada yang panggil saya setan bisu. Ada yang panggil saya pencacai. Ada yang kata suara ustaz merdu. Ustaz ambillah saya jadi isteri nombor dua ustaz. Ustaz saya ni comel, cute dan menawan. Sangat layak menjadi isteri kedua ustaz. Astagfirullahalazim. Ada yang maki hamun kita, woi, istihalah masuk dot-dot-dot, jangan dok berselindung di sebelik serban. Masya-Allah, tuan-tuan. Sakit hati. Apa saja yang saya buat, semua orang ambil tahu sungguh. Saya kata pada isteri saya, kalau you nak semua harta, rumah ke, kereta ke, tanah ke, ambillah. Saya tak sayang langsung pada dunia. Saya tak sayang langsung pada duit. Bagi dekat saya satu rumah aja pondok. Cukup saya duduk di pondok saya. Hidup saya ialah untuk mencari akhirat. Nak cari akhirat, saya nak kaya di akhirat. Sebab tu dengan mengajar ni saya akan jadi kaya akhirat. Nak kaya dunia ni dak tuan-tuan. Nak kaya dunia jadi ahli politik, insya-Allah kaya. Insya-Allah kaya, jadi ahli politik. Nak jadi ustaz ni kena buat kerja lain baru jadi kaya. Kalau nak mengharap mengajar ni jadi kaya renti ke lah tuan-tuan. Tidak ada. Tambah buat sekolah. Jaga budak-budak ni pula. Lagi lah tuan-tuan. Tuan-tuan ingat yuran mak bapak dia orang ni bayar ke? Ada yang buat-buat lupa. Ada yang 6 bulan sekali baru bayar. Ada yang setahun sekali. Hujung tahun baru bayar. Ada yang langsung tak bayar. Dah lah tak bayar, komplain pula. Lauk tak sedap. Tapi kita buat kerana Allah. InsyaAllah Tuhan tolong. Jadi dia sebut di sini, tuan-tuan bantu tempat orang belajar. Ataupun menolong atas memberi faham satu masalah yang mendalam. Tuan-tuan dapat menyelesaikan satu masalah fiqh. Kalau saya lah duduk di kawasan tuan-tuan, ramainya orang datang, seronok. Kesian parking tak dapat. Kalau saya lah duduk di sini,
segala pokok bunga saya yang di tepi-tepi jalan itu yang menghalang orang nak parking, saya ambil, saya bagi dekat MPAG, tuan-tuan. Pergilah bubuh tempat lain, biar saya lapangkan depan rumah saya supaya kereta senang parking. Kalaulah saya ni tengok tuan-tuan yang datang ramai-ramai ni, jauh parkingnya, jauh-jauh, saya suruh ambil orang yang buat besi, kerja bengkel besi, tutup longkang-longkang tu dengan besi, boleh mereka parking di atas besi, di atas longkang. Alangkah untungnya tuan-tuan, dapat pahala tu. Kadang-kadang di tempat lain dah lah sempit tempat, itulah nak nanam pokok bunga, buh pasu besar-besar pula, seolah-olah tak bagi orang parking, tuan-tuan. Apa salahnya? Tolong je. Kalau nampaklah ini, saya nak belajar tak boleh, saya nak pergi ceramah saya tak boleh, saya nulungkan sediakan tempat untuk parking je, parkinglah sini, saya buat elok untuk awak. Masya Allah, tuan-tuan dapat syurga dengan jalan itu. Tapi sayang tuan-tuan, orang tak nampak benda ni. Pasal apa tak nampak? Pasal tak belajar. Pasal tak belajar. Pasal tak minat. Kalaulah dia minat, Masya Allah. Tuan-tuan, malam ni kita ada kuliah maghrib. Ada orang yang tak sempat balik kerja, terus datang. Jam pula. Jam pula datang. Tak sempat minum air pun. Kalaulah tuan-tuan ni ada hati, letakkan dua tong belah sini, dua tong belah sana, buat air sirap. Ada? Percuma. Tak. Letakkan gelas, letakkan ambil, siapa datang minum, free. Berapa sen modal dia? Gula 3 kilo. Air sirap 2 tong. Sirap ros pencelup 1 botol kecil. Campur dengan air hujan, tambah lagi tumpah. Buat ice cube 1 plastik baru RM4. Modalnya cuma RM15. Tapi semua jemaah dapat minum air Bandung, Masya Allah. Pasal apa yang kamu buat? Kenapa makcik buat dia makcik? Makcik nak cari pahala. Demo tu dahaga, demo tu lapar, siang ke demo. Alhamdulillah. Ustaz, kalau semua orang buat macam itu, siapa nak minum ustaz? Agak-agak lah. Agak-agak. Kita sembahyang Jumaat. Bila sembahyang Jumaat, ramai orang dahaga tuan-tuan. Ada yang minum air pek besi. Kalaulah kita sediakan tong pada sembahyang Jumaat, pewakaf buat, Masya Allah. Kalau kita boleh tengok orang Arab buat di Mekah, di Madinah, hampurkan plastik, bubuh air, bubuh buah kurma, kenapa kita tak boleh buat di Malaysia? Bawa plastik, bubuh di atas masjid, datang kurma, siapa-siapa pun, tak kenal pun, dia bagi, dia bagi. Malah ada orang yang duk baca Quran, baca Quran, ada orang yang ambil air, air zam-zam, pergi bagi pada orang yang minum tu. Yang baca Quran tu, dia bagi. Orang baca Quran pun minum, letak gelas di bawah. Nanti orang tu datang kutip, Masya Allah. Dah dia pergi ambil air zam-zam, dia bagi pada orang yang duduk. Orang yang duduk tadi baca Quran, dia minum air, letak di bawah. Orang yang bagi tadi kutip balik gelas tu. Mulianya tuan-tuan, walaupun kerjanya ialah tukang agih air zam-zam saja. Tapi tuan-tuan janganlah buat di sini pula. Ni tengah belajar ilmu ni, tak patut macam itu. Ada dia cuba tuan-tuan tengok di Mekah tu, dia tak baca Quran. Orang lain baca Quran. Bila masuk waktu semayang, tugas dia ngutip Quran. Dia ambil Quran pula, dia susun-susun letak lagi. Sekejap dia berjalan lagi, dia kutip Quran lagi. Dia dapat pahala. Tariqan. Carilah jalan-jalan itu tuan-tuan. Apa jalan dia? Ustaz Zuhair SMS kan pada tuan-tuan, malam ni kuliah, malam ni kuliah, malam ni kuliah. Kalaulah tuan-tuan forwardkan pada orang, tuan-tuan pula passing pada orang lain pula, itu dipanggil tariqan ilal jannah. Ada orang datang sekolah saya dari Tawau, Sabah. Tawau tuan-tuan, naik ke terbang pergi KLIA, datang ke Ipoh, sewa teksi datang ke Ipoh semata-mata nak bagi sumbangan. Saya dari Tawau ya Pak Ustaz. Jauh gila saya jawab. Kami di sana selalu dengar CD Ustaz. Kita pasang dekat masjid kita sana. Itu cadang-cadang nak panggil Ustaz ke Tawau. InsyaAllah boleh. Yang kedua Ustaz, kita datang ni kita collect sama-sama kawan, mau bagi sumbangan pada sekolah Ustaz. Terima kasih, alhamdulillah. Tapi tak banyak ustaz, 300 sahaja. 300 pun sumbangan juga, 30 pun saya ambil. Semata-mata daripada Tawau tuan-tuan.
naik sampai ke Ipoh naik teksi, teksi tunggu pula, nak patah balik pula. Subhanallah. Nak bagi duit sekretaris, kenapa tak bank in saja? Bank in boleh, bank in ustaz, tapi kita nak tengok betul-betul, kita nak rasa duduk sini, mau belajar juga, mau jumpa ustaz. Susah payahnya dia nak bagi sumbangan, Allah mudahkan mudah-mudahan pada dia di hari kiamat. Jadi kita pun macam itulah tuan-tuan. Kalau Nabi dah kata macam inilah cara mudah nak masuk syurga, tuan-tuan ada surah Al-Mustaqim, gedung ilmu kawasan tuan-tuan ni, every night kuliah maghrib, kuliah subuh ada. Maknanya tuan-tuan sudah berada di dalam satu landasan menuju ke arah syurga. Imarahkanlah surau ni, hidupkanlah programnya, datanglah bagi sumbangan. Kalau tak ada sumbang wang, tenaga, tak ada sumbang tenaga, sumbang pemikiran. Jangan buat pemikiran untuk menghuru-harakan surau, buat pemikiran untuk menaikkan surau. Surau tuan-tuan dah kecil sekarang, dulu besar sebab tak ada orang, sekarang surau jadi kecil pasal ramai orang. Maka tuan-tuan kena cari jalan macam mana nak besarkan surau. Saya tengok di hadapan ni masih banyak lagi ruang dekat menara surau ni. Tuan-tuan perlu besarkan dah surau ni, kalau nak nampak surau ni jadi hebat. Kena buat dah tuan-tuan, InsyaAllah. Sebab tu perlunya kita baik dengan semua orang. Bila kita baik dengan semua orang, sumbangan orang akan bagi. Saya insyaAllah pihak Facebook, yang buat Facebook fanpage saya akan jumpa saya pagi besok, minta saya mengiktiraf Facebook yang mereka buat. Saya tengok dalam internet, Facebook yang buat nama saya, atas nama saya ada 12 Facebook. Dan bukan saya moderator atau webmasternya ataupun saya punya account. Saya tidak ada account Facebook. Tapi yang buat itu ialah insan-insan yang nak buat. Silakan buat. Tak salah buat. Tapi saya minta jangan cari duit daripada situ. Jangan menyalahgunakan Facebook. Jangan menyalahgunakan account Facebook. Gunakan Facebook untuk dakwah. Dan saya tengok dakwahnya berjalan. Saya tak pasti dah berapa ratus ribu. Jalanlah walaupun ramai yang benci. Kalau dikira semua fanpage itu, saya kira dah ada 250 ribu orang lah. Kalaulah saya baik dengan semua orang, 250 ribu. Kalau bagi seorang 10 ringgit, saya dah dapat 2.5 juta. Kalau bagi seorang 1 ringgit, saya dah dapat 250 ribu. Saya minta 10 ringgit je daripada 250 ribu. Bagi kat sekolah saya, boleh buat agama sekolah asrama baru lah. Itulah baik dengan orang. Supalah surau tuan-tuan. Kalau surau tuan-tuan ada Facebook tuan-tuan sendiri, ada blog tuan-tuan sendiri, ada account tuan-tuan sendiri, tuan-tuan boleh jana pendapatan untuk pembangunan surau tuan-tuan. Boleh buat. Tak payah nak kutip derma. Dan kita tak perlu minta banyak-banyak, minta seringgit je. Kalau ada 10 ribu, seorang seringgit je masuk setiap bulan, dah dapat 10 ribu. 10 ribu tak payah nak edar tabung macam kita tadi. Tak payah lah. Tak, daripada mana kita dapat? Orang masuk je. Seringgit orang tak kedekut tuan-tuan. RM5, RM50,000. Yang ni yang saya minta pada tuan-tuan, supaya kita jadi rata. Walaupun kita berbeza pahaman politik, berbeza pahaman, bila kita rapat, kita ada rangkaian. Bila kita ada rangkaian, kita akan senang hidup. Nak kaya, kena banyak kawan. Nak senang, kena banyak kawan. Ahli politik, kalau nak bagi menang, kena baik dengan semua orang. Dan saya kata banyak kali pada tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak buat kerja apapun, tuan-tuan kena buat kerja dengan hati. Buat kerja dengan hati, barulah akan jatuh di dalam hati orang. Berceramah dengan hati, barulah akan jatuh dalam hati orang. Ceramah dengan hati, sungguh ikhlas hati, sepenuh hati, InsyaAllah tuan-tuan bangunkan surau ni dengan sepenuh ikhlas hati, InsyaAllah tuan-tuan. Hati-hati manusia itulah yang akan berbisik-bisik pada tuan-tuan. Mereka sendiri boleh fikir bila mereka tengok jadual, banyaknya kuliah maghrib, mana cari duit dia orang ni, ha? Aku nak bagilah duit. Mereka sendiri boleh berfikir. Duduk dalam surau, ya Allah, ada aircon pula, berapa bil air, bil api ni, aku nak bayar lah. Ini yang kita nak. Bisikkan hati tu.
Sebab itu saya minta pada tuan-tuan, tolong buat sesuatu dengan hati. Bila tuan-tuan buat dengan sepenuh hati, hasilnya sangat puas hati. Jadi saya minta pada semua orang, ya, kalau nak bagi orang sayang pada tuan-tuan, suka pada tuan-tuan, cinta pada tuan-tuan, tolong curi hati orang. Itu yang saya sebut pada CD saya, Korban Cinta dulu. Curi, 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 curi hatiku, cuma, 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 nun jauh selalu. Curi hati orang. Bila tuan-tuan curi hati, orang tu pergi mana pun, tuan-tuan pergi mana pun, akan teringat pada dalam diri tuan-tuan dan dalam diri dia. Tolong ubah. Jangan kasar-kasar. Bila ceramah, jangan hentam-hentam. Jangan taruh-taruh. Orang benci hati dan orang jauh hati. Lama-lama, kosong dan mati tempat kita. Biar orang tu berbisik, sayang pada kita. Daripada pencurian hati, daripada jatuh hati, dia akan datang bisikan hati. Bisikan inilah yang kita nak. Dia akan timbul simpati, dia akan timbul perasaan sayang. Pun saya dah sebut dalam Korban Cinta dulu. Korban Cinta satu ke dua? Cik Aliyah Salam. Aliyah Salam sebut satu. Korban Cinta satu. Dengarlah bisikan hasrat hati yang merindu menjelma kembali. Ingatanku tetap bersamamu, walaupun kau kini telah mungkir janji. Kasihanlah kepadaku sayang, tiap hari jua wajahmu terbayang. Ambil bagi orang sayang, tuan-tuan. Jangan bila berceramah, jangan bila buat sesuatu benda bagi orang benci. Siapa nak datang surau kita? Jadi saya minta pada tuan-tuan, sama-samalah kita faham tentang makna kelebihan menuntut ilmu dan kelebihan kita berada di dalam majlis ilmu dan kelebihan kita menolong orang yang mengerjakan perbuatan yang berkaitan dengan ilmu. Jangan benci dengan majlis ilmu, jangan boikot majlis ilmu dan jangan kita meletakkan ilmu itu pada tempat yang tidak sepatutnya. Orang yang mengajar, jangan kita letakkan pada tempat yang tidak sepatutnya. Dan orang yang belajar dan yang menguruskan ilmu, jangan kita rendahkan martabat mereka. Sebab mereka itu adalah disayangi oleh malaikat, didoakan oleh malaikat. Dengan sebab kita buat tak betul pada mereka, kita bimbang, malaikat mendoakan celaka pada kita. Jadi tuan-tuan, seperti mana yang saya katakan pada tuan-tuan tadi, kemungkinan ini adalah kuliah saya yang terakhir di kawasan Hulu Kelang ini. Ya, saya tidak mahu lagi kuliah-kuliah saya jadi kontroversi. Ya, Ustaz Zuhir, Haji Syam dan saudara Zaino bertalu-talu kena tepis kutukan, sindiran dan macam-macam kata-kata nista hanya semata-mata nak minta saya mengajar. Ya. Jadi saya tidak mahu Ustaz Zuhir, kawan saya rapat, Zainal pun rapat, Haji Akmal Hisham pun rapat dengan saya. Saya tak nak. Dengan sebab saya datang mengajar di sini, mereka kena bertalu-talu. Ustaz Kazim ni belah mana, Ustaz Kazim ni parti apa. Duk kira parti tak habis-habis. Jadi saya pun rasa tak seronok. Ada dua masjid dah. Satu masjid dan satu surau yang buang saya mengajar di kawasan tuan-tuan ni. Jadi saya rasa tak seronok. Nampak rendah sangat ustaz ni, nampak hina benar ustaz ni, sedangkan kita mengajar ni kerana Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan, saya rasa ini adalah kuliah maghrib saya yang terakhir pada tuan-tuan. Begitu juga dengan Masjid Ar-Ridwan pagi besok dan malam besok. Ya, saya fikir-fikir, saya ambil keputusan, saya tarik dirilah daripada mengajar tuan-tuan. Kitab Bahrul Mazi jilid 16, jilid 19 dan sebagainya, tuan-tuan boleh panggil orang lain mengajar. Kalau boleh panggil orang yang tak suka saya tu mengajar lah. Yang mana jawatankuasa yang buang saya, suruh dia mengajar pula. Ya, jadi saya tak mahu saya berterus-terusan menghadapi kontroversi, kutu macam-macam, petikai, ya, tanpa ada satu justifikasi yang adil terhadap saya. Ini seolah-olah hina. Hina berbenuh dibuatnya tuan-tuan. Seolah-olah kita ni makan duit dengan sebab ceramah pula.
seolah-olah kita ni nadah duit. Ya, nak harapkan ceramah ni saja. Jadi tuan-tuan, saya ucapkan selamat maju jaya kepada Surau Al-Mustaqim dan jawatan kuasa surau. Bekerjalah, berkhidmatlah dengan baik. Mudah-mudahan masjid surau kita dan kampung kita ni diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga dengan Masjid Taman Melawati, kuliah subuh pada pagi besok, dan kuliah Ar-Ridwan jam 9 pagi besok, dan kuliah Maghrib di Ar-Ridwan malam besok adalah kuliah-kuliah yang terakhir. Jadi tuan-tuan, untuk rakaman CD, VCD saya tak pasti lagi di mana. Mungkin Alias Salam akan pergi ambil di Ipoh. Senang, saya mengajar di sekolah saya, bebas saya cakap. Ya, dengan apa? Jadi mungkin kita akan buat rakaman di Ipoh sajalah. Jadi tuan-tuan, nak sambung kuliah ni tuan-tuan boleh tengok dalam TV insya-Allah, dan dalam VCD hendak memadai. Terima kasih kepada semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma baddid syamlahum wa farriq jam'ahum wa syattid kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa salit alaihim kalba min kilabik ya qahhar. Ya Jabbar Ya Muntaqim, Allahumma Ya Munzil Al-Kitab wa Ya Mujri Al-Sahab wa Ya Hazim Al-Ahzab, Ihzimhum wa Ansurna Alayhim. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Yourself, can't you see this wonder spread in front of you? The clouds floating by, the sky so clear and blue, planets in the